Metro, ini anda bersama saya Lan Automotive Engineering Work. Kita ada sebiji Toyota Wildfire. Kita nak upgrade brake 4-pot. Brake yang asal dia bila tekan brake tak berapa nak cengkam. Okay, jadi kita tukar kepada brake 4-pot 315mm. Dia punya saiz besar dia. Ni sekarang ni kita tengah proses buka bis yang lama, buang. Yang lama dia ada sini. Ini yang lama dia. Sekarang kita dah pasang yang bahagian kanan dah siap. Yang bahagian kiri pula. Sebelah kiri. Okay, sebelah kiri pun dah siap. Kalau nak beli barang saja pun boleh, bagi tahu je. Barang kita boleh push. Okay, ni yang asal dia. Sebelah kiri kaliper dia satu piston ya. Ini. Okay. Yang kita pasang macam ni. Wildfire. Kalau ada masalah tekan brake bergegar, tekan brake tak berapa nak makan, boleh bawa datang sini kita upgrade lagi brake, terus lagi sedap. Alhamdulillah, siap dah. Selagi sepiji Wildfire, kita upgrade brake 4-pot lah. Nampak? Ni rim standard dia pun lepas lah. Kita pakai 4-pot lepas, rim standard boleh. Besar disc dia saiz 315mm. Brake kita dah test, memang cengkam. Jauh beza pada yang original dia. Sebab yang kita pakai ni dia 4 piston. Yang original baru 1 piston je, Wildfire. Rotor disc 315mm besar. Memang besar. Brake tekan pun dah tak ada gegar. Memang cantik. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe. Minta support-support sikit bos. Lagi boleh tengok video yang seterusnya. Macam-macam lagi dia orang buat. Baiki rim, cat rim. Okay, sekian dulu. Terima kasih.